Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pengguna MySyarikat. Terima kasih di atas sokongan anda kepada pihak MySyarikat. Di dalam siri tutorial kali ini, saya akan tunjukkan cara untuk lakukan payroll with approval name di MySyarikat. Langkah pertama, anda hanya perlu log masuk menggunakan akaun HR yang telah didaftarkan. Setelah berjaya log masuk, klik pada ruangan sistem setting. Seterusnya, klik ruangan payment. Di sini, anda perlu onkan dahulu ruangan approval dan masukkan nama untuk meluluskan payroll function. Klik button update. Seterusnya, untuk lakukan payslip, klik pada ruangan payment dan pilih salary payroll. Di ruangan ini, terdapat dua step untuk lakukan payroll. Langkah pertama, klik pada ruangan Employee Salary Table. Klik nama staff dan klik button Update. Di ruangan ini, hanya masukkan paparan fixed monthly salary dan tetapan caruman sahaja. Untuk rate EPF, anda boleh pilih sama ada 9 atau 11. Sistem automatik kira di ruangan sebelah kanan. Jika tiada sebarang perubahan yang ingin dibuat, terus klik button Save. Pastikan anda telah komplitkan ruangan untuk nama semua staf. Seterusnya, untuk penyediaan gaji, klik Salary Payroll List. Klik Run New Payroll. Sistem akan keluarkan bulan dan tarikh. Masukkan hari dan bulan, kemudian klik button Generate Payroll. Sistem automatik appearkan tarikh di bawah berserta nama staff. Untuk membuat sebarang perubahan, klik pada button Update. Di ruangan ini, anda boleh override sebarang perubahan yang ingin dimasukkan. Anda boleh custom untuk ruangan extra additional atau custom di ruangan extra deduction. Jika tiada sebarang perubahan yang ingin dibuat, boleh klik save. HR boleh lihat sama ada pasti yang disediakan betul ataupun tidak. Klik pada ruangan print salary slip. Sistem akan tunjukkan paparan payslip yang telah disediakan. Jika amount yang dimasukkan adalah tepat, anda hanya perlu klik button Submit Payroll. Apabila anda klik button tersebut, status akan menjadi pending. Di sini, sistem akan hantarkan notification kepada majikan anda. Status akan berubah menjadi pending kerana menunggu kelulusan daripada majikan. Majikan anda perlu log masuk akaun mereka. Kemudian, klik pada ruangan Payment dan pilih Salary Payroll. Di sini, untuk meluluskan tarikh tersebut, klik pada ruangan Task dan klik tarikh yang dimaksud. Ubahkan status menjadi Approve dan klik button Save. Setelah berjaya, sistem akan hantarkan notification kepada HR. Untuk proses penghantaran payslip, klik kepada ruangan Salary Payroll, kemudian HR lihat di ruangan Task. Di sini, akan ada tarikh berstatus approved. Klik tarikh tersebut dan anda akan ke proses terakhir iaitu payment dan close payroll. Di MySyarikat, pembayaran gaji adalah menggunakan konsep pembayaran secara serentak. Untuk melakukan proses ini, anda perlu ada akaun bank yang berdaftar under business account. Cara untuk melakukannya, anda perlu log masuk ke dalam bank portal tersebut dan pilih konsep bulk payment. Di MySyarikat, kami telah menyediakan dua bank file yang boleh anda gunakan. File tersebut adalah untuk CIMB dan juga Maybank Berhad. Jika anda tidak mempunyai dua akaun di atas, boleh sahaja membuat pembayaran yang berasingan. Untuk pembayaran caruman seperti EPF, SOCSO dan juga EIS, kami juga telah menyediakan link untuk anda terus log masuk ke dalam portal mereka. Pilih konsep untuk bulk payment dan anda boleh downloadkan fail yang kami telah sediakan.
Untuk penghantaran payslip, anda hanya perlu klik button Complete and Send Everyone. Secara automatik, semua pekerja boleh dapatkan payslip mereka di ruangan MyRecord. Itu sahaja untuk tutorial kali ini. Sekiranya ada sebarang pertanyaan, anda terus berhubung dengan tim kami. Jumpa lagi di sesi tutorial akan datang. Terima kasih.